Saudara, berita wilayah diteruskan dengan lintas langsung dari negeri di bawah bayu. Ia berkenaan sekitar pelancaran jelajah aspirasi keluarga Malaysia JAKM Sabah. Perincahannya bersama Muhammad Syahrizam Awang di Kota Kinabalu. Ya, Atika. Rakyat Sabah sentiasa berharap agar kadar pemberian khas persekutuan kepada negeri ini akan terus dipertingkat bagi membolehkan lebih banyak inisiatif dan pembangunan dapat dilaksanakan di negeri ini. Hasrat tersebut disuarakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor semasa berucap pada Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM edisi Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC di Ibu Negeri. Menurut Dato' Haji Ji, tambahan hasil negeri yang diperoleh melalui kenaikan pemberian khas daripada 26.7 juta ringgit kepada 125.6 juta ringgit digunakan sepenuhnya kepada rakyat. Jumlah yang diperolehi melalui peningkatan pemberian khas itu akan dimanfaatkan untuk membina sebanyak 1,500 buah rumah mesra SMJ di kesemua 73 Dewan Undangan Negeri di Sabah. Rumah Mesra SMJ merupakan inisiatif baru kerajaan negeri di bawah Hala 7 Sabah Maju Jaya yang berkonsepkan projek perumahan rakyat termiskin di peringkat persekutuan. Menurutnya lagi, kerajaan negeri amat menghargai komitmen yang berterusan kerajaan persekutuan dalam menggerakkan dan menyusul siri rundingan berkaitan perjanjian Malaysia 1963 melalui pendekatan keluarga Malaysia yang diilham oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sendiri boleh menjadi formula terbaik dalam menangani isu-isu legasi antara Sabah dan persekutuan Malaysia. Jelas Datuk Haji Ji lagi, jelajah aspirasi keluarga Malaysia adalah contoh terbaik untuk memastikan rakyat memperoleh maklumat, akses dan seterusnya manfaat daripada pelbagai dasar, inisiatif dan program kerajaan. Ini bertepatan dengan strategi kerajaan negeri sebagaimana yang dilaksanakan melalui showcase setahun Hala 7 SMJ baru-baru ini. Penganjuran Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Sabah merupakan platform terbaik bagi menonjolkan keunikan, kesefahaman dan keharmonian pelbagai kaum di Sabah kepada masyarakat luar. Menteri Pertanian dan Industri Makanan MAFI, Dato' Dr. Ronald Kiandi berkata, kelebihan itu secara tidak langsung memperlihat keutuhan dan perpaduan rakyat Sabah yang diwarisi dari satu generasi ke generasi akan datang. We have that in Sabah. Penyatuan kaum, kepelbagaian kaum dan suasana harmonis, bukan saja di kalangan keluarga, merentasi keluarga. Jadi satu peluang bagi kita di negeri Sabah ini untuk terus mempamer dan menonjolkan keharmonian kaum yang wujud secara semula jadi di negeri kita. Beliau ditemui pemberita selepas Majlis Perasmian Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Program tersebut dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Mengulas lanjut mengenai JAKM, Datuk Dr. Ronald memaklumkan penganjuran akan diteruskan ke negeri Terengganu selepas ini sebagai destinasi keempat. Untuk rekod, program sama telah diadakan di Johor dan Perlis diikuti Sabah bermula hari ini hingga Ahad. Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Sabah menyaksikan kerjasama erat pelbagai kementerian dengan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI sebagai peneraju bagi memastikan siri jelajah ketiga ini dilaksana dengan jayanya. Laporan lanjut bersama Mazrona Kalinggalan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah, Kota Kinabalu. Ya, Ijam, jalinan kerjasama antara kementerian dengan MAFI sebagai peneraju ini tentunya akan menyemarakkan lagi jelajah aspirasi keluarga Malaysia ini untuk dijayakan dengan lancar dan mencapai objektifnya. Dan untuk perkongsian lanjut bersama saya ketika ini, Ketua Setiausaha MAFI, Datuk Haslina Abdul Hamid. Terima kasih bersama kami, Datuk. Yang pertama sekali, Datuk, mungkin boleh dikongsikan bagaimana Datuk melihat sambutan JAKM Sabah ini. Terima kasih ya, Cik Mazrona.
Dan terima kasih kepada RTM kerana sudi mengadakan slot sesi temu ramah ni. Saya amat teruja sebenarnya berada di Sabah mulai semalam lagi dan hari ini majlis telah bermula Aspirasi Keluarga Malaysia Jelajah di peringkat negeri Sabah. Dan apa yang kita nampak daripada awal pagi lagi ramai yang datang dan kita memang dari segi pengisian tu Mahfiz sebagai Kementerian Peneraju memastikan pelbagai aktiviti yang menarik yang merupakan perkhidmatan langsung kepada rakyatlah terutamanya rakyat negeri Sabah dan juga pelbagai bentuk fasilitasi daripada jabatan agensi di peringkat persekutuan dan juga jabatan agensi di peringkat negeri. Jadi apa yang kita boleh lihat memang rata-rata pengunjung mula datang memenuhi SICC ya untuk mendapatkan perkhidmatan-perkhidmatan yang kita sediakan pada hari ini. Dan juga kalau boleh dikongsikan apakah antara pengisian yang ditawarkan yang menariknya untuk pengunjung datang ke sini? Ya, banyak pengisiannya. Sebenarnya bukan saja di SICC pada kali ini kita mengadakan konsep seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Perdana Menteri pada pagi tadi yang melibatkan keterangkuman, kebersamaan dan juga kesyukuran. Jadi aktiviti-aktiviti ini lebih kepada perkhidmatan-perkhidmatan ya direct kepada rakyat. Kita ada sediakan untuk sihat rakyat ya, untuk memastikan boleh semak cek kesihatan dan juga kaunter-kaunter ya, kaunter-kaunter yang direct yang memberi perkhidmatan langsung kepada rakyat untuk menyemak dan juga memastikan apa saja bentuk perkhidmatan yang ditawarkan oleh kerajaan boleh disemak hari ini. Ya, dan program kita selama 3 hari mulai hari ini, besok dan juga hari Ahad. Dan sangat menarik programnya. Sebenarnya bukan saja di dalam SICC tetapi juga kita ada outreach program di luar daripada bangunan ini ya. Di sekeliling ini kita ada jualan langsung fresh from the farm ya. Ada jualan daripada jabatan agensi termasuklah jabatan agensi di bawah Mahfiz sendiri lah ya, yang farmer kita ada produk-produk fresh produce lah ya, dan juga yang processed food yang kita buat jualan-jualan dan yang pentingnya harga adalah lebih murah daripada market ya, less than 20% daripada di luar sana. Itu yang menarik. Dan juga kita ada program-program yang bersifat sukan rakyat dan juga e-sport untuk anak-anak muda dan juga aktiviti-aktiviti yang bersifat kebudayaan. Kita tahu Sabah ni sangat menarik pelbagai budaya dan etnik ya. Jadi kita paparkan itu juga untuk siapa yang hadir di sini. Baik, terima kasih. Itu dia perkongsiannya. Jadi buat anda warga Sabah masih sempat lagi jelajah ini akan berlangsung sehingga 22 Mei. Datanglah ke SICC dan dapatkan segala manfaat yang diberikan. Itu saja Ijam, laporan dari SICC ini. Teruskan di sana. Baik, terima kasih Mas Rona dengan laporannya. Tahun ini seramai 14,306 bakal jemaah haji seluruh negara akan menunaikan rukun Islam kelima di Tanah Suci bermula awal bulan Jun tahun ini. Untuk Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan, seramai 249 daripada 433 bakal jemaah telah menerima tawaran ibadah tersebut. Ketika ditemui RTM di Kota Kinabalu, Pengurus Besar Bahagian Operasi Domestik Lembaga Tabung Haji Haji Muhammad Norber Kasim berkata, penerbangan pertama dijangka akan berlepas daripada KLIA pada 4 Jun tahun ini. Negeri Sabah alhamdulillah daripada sejumlah 433 orang termasuk Sabah dan juga Labuan yang telah diberikan tawaran, 249 orang telah pun menerima tawaran tersebut dari segi peratusannya lebih kurang 58%. Tambahnya kuota yang diberikan kerajaan Arab Saudi ini juga sudah mengambil kira penilaian dan penyelitian bagi memastikan kesihatan serta keselamatan jemaah terjamin. Belum ada keputusan mengenai rayuan tambahan kuota jemaah haji tahun ini. Beliau berharap bakal jemaah perlu membuat persiapan rapi terutama dari segi dokumentasi perjalanan, pemeriksaan kesihatan dan ilmu haji bagi menyempurnakan ibadah tersebut. Baik, sekian paparan dari Negeri di Bawah Bayu. Terus meriahkan jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JKM Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah yang telah pun bermula hari ini hingga Ahad. Untuk berita seterusnya kita kembali bersama dengan Atikah. Atikah, silakan. Terima kasih Syarizab untuk perkembangan di Kota Kinabalu.